Ladies and gentlemen, we're now gearing up to recognize our Jade Leadership Pin Achievers. Kita saksikan terlebih dahulu kisah kejayaan Muhammad Azam Amiri dan Puan Raziatul Madia.
Dan juga Leadership Growth Champion untuk financial year 2022-2023. Tepukan gemuruh untuk 3-star Jade Muhammad Azam Amiri bin Muhammad Rafi. Dan juga Puan Raziatul Madia. Today, unstoppable today, unstoppable today, unstoppable today, I'm unstoppable today. Break down, only alone I will cry out now. You'll never see what's hiding out deep down. Yeah, I know I've heard that to let you feel sure is the only way to make friendships grow. I'm too afraid now. Yeah. I put my arm around, show you how strong I am. I put my arm around, I'll show you that I am. I'm unstoppable. I'm a force with no brakes. I'm invincible. Hanya diucapkan 3-star Jade Muhammad Azam Amiri dan Puan Raziatul Madia. I'm so confident. I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable. Terima kasih diucapkan kepada yang berbahagia Datuk Wira dan yang berbahagia Datuk Wira. Dipersilakan yang berbahagia Datuk Wira dan Datuk Wira kembali ke tempat duduk. Dan seterusnya kita serahkan ruang pentas kepada 3-star Jade Muhammad Azam Amiri dan Raziatul Madia. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih kepada MC kita pada hari ini. Yang saya hormati Datuk Wira Luis Eng, Datin Wira, Top Management Public Gold Group, Mahaguru Emas Cik Syukur Hashim dan Cik Jun, mentor saya Cik Muhammad Zulkifli Syafi'i dan juga Puan Najdah, barisan leader dan semualah tim saya dan terutama tuan-puan yang hadir pada hari ini yang datang ke Diamond Recognition pada hari ini. Jadi saya ucapkan tahniah juga kepada tuan-puan semua kerana sanggup datanglah untuk melihat kejayaan orang lain, yang mana saya sentiasa mendengar apa yang mentor saya beritahu, untuk kita nak berjaya kita kena melihat kejayaan orang lain, barulah kita akan berjaya. Jadi tuan-puan, Datuk semua, saya bermula buat bisnes sewaktu saya umur 10 tahun. Saya tolong abah saya jual koperasi, jual roti canai kat sekolah. Abah saya seorang guru lah. Abah saya seorang guru di sekolah di kat Kelantan lah. Dan hari ni umi saya ada. Abah saya tak dapat datang sebab dia ada urusan sekolah, tak boleh datang juga. Jadi tak apa, dia hantar umi saya. Terima kasih umi, ada kat belakang sana. Baik, tepukan kepada umi saya. Dan tuan-puan, saya bermula buat bisnes ini sewaktu saya di sekolah rendah lagi, dan saya teruskan buat bisnes juga. Masuk ke sekolah menengah pun saya buat bisnes juga. Dan tuan-puan, saya nak ceritalah sikit dah. Waktu saya umur sekitar tingkatan 2 umur 13 tahun dah. 13 tahun lah, 14 tahun macam tu. Saya pernah pergi ke convocation ayah saya. Ayah saya dia sambung belajar, dia konvo, dia dapat ijazah. Dan saya masih ingat apa yang ayah saya cakap hari ni apa. Waktu tu dia cakap, kalau anak-anak tak nak belajar, tak apalah, biar abah belajar. Sebab itulah abah konvo pada hari ni. Saya sangat terasa tuan-puan. Sebab dalam family saya dah pasang cita-cita saya nak jadi anak yang pertama masuk universiti. Abang-abang saya bukan kata tak bagus tuan-puan. Abang-abang saya lain, adik-beradik saya 7 orang, lelaki semua. Semua lelaki, saya sendiri pun lelaki juga. Okey. So tuan-puan, adik-beradik saya 7 orang, lelaki semua. Dan abang saya ni ada masuk college, kemahiran dan sebagainya. Ada yang bekerja, habis SPM terus bekerja. Jadi dalam family saya tak ada yang masuk universiti. Dan
sampai waktu saya pergi convocation abah saya dekat PWTC waktu itu tahun 2013 macam tu lebih kurang. Abah saya cakap, anak-anak tak nak belajar, tak apa, biar abah sambung belajar. Saya sangat terkesan macam tuan-puan, yang mana saya rasa saya mestilah jadi orang yang pertama masuk universiti dalam keluarga saya, dan saya nak jadi orang yang paling berjaya lah dalam family saya, dan semestinya saya pasang cita-cita waktu itu saya nak jadi seorang yang paling kaya lah, seorang jutawan dalam keluarga saya. Jadi sebab itu tuan-puan, saya buat decision saya. Tadi kalau tuan-puan pernah tengok video tadi, saya ada pakai baju bergambar dengan Datuk di HQ Public Go di Penang waktu itu sekitar tahun 2017. Dan hari ini tuan-puan masuk tahun yang ke-8 lah saya bersama dengan Public Goal. Jadi sejak waktu saya berjumpa dengan Datuk tu, saya dah pakai baju saya tu. Saya dah pakai baju jaket saya tulis situ nombor angka 25. Yang mana waktu itu saya seorang yang faham yang mana saya nak capai kejayaan saya menjelang umur saya 25 tahun. Dan alhamdulillah hari ini tuan-puan, umur saya 25 tahun lah. Umur saya 25 tahun, bulan 8 ni baru cukup 25 tahun. Dan hari ini tuan-puan, saya masih lagi seorang pelajar lah sepenuh masa. Saya belum pernah bekerja, makan gaji, pernah bekerja dengan orang dan sebagainya, tak pernah lagi lah. Hanya tolong orang jual barang, itu adalah. Okey, jadi tuan-puan, saya pasang cita-cita tersebut sewaktu saya umur tingkatan 2, dan hari ini tuan-puan, saya buktikan yang mana saya naik pentas ini mungkin permulaan untuk kejayaan saya. Bukan berakhir di sini tuan-puan, tapi hari ini adalah permulaan untuk saya teruskan kejayaan-kejayaan saya, yang mana hari ini saya masih lagi bergelar seorang pelajar sepenuh masa. Sini adakah yang masih lagi belajar? Cuba siut wisi ke, angkat tangan sikit, bagi clap-clap sikit. Adakah yang masih belajar universiti? Okey tuan-puan, saya samalah dengan tuan-puan, masih lagi ada assignment yang perlu disiapkan. Sekarang saya baru semester 6 lah, dan sekarang pun waktu kuliah lagi lah. Semalam pun saya ada kelas. Semalam sebelum datang kat sini pun semalam pun tengah buat kerja jugalah. So 2 hari lepas saya ada kelas. So tuan-puan, susah lah. Saya katakan tuan-puan rasa tuan-puan susah nak buat bisnes, saya rasa saya mungkin antara salah seorang yang susah jugalah. Saya buat bisnes waktu saya belajar tuan-puan, dia tak sama. Kita ada komitmen belajar. Kita ada komitmen belajar, dan saya kena tumpukan kepada pelajaran. Dan saya tak akan orang kata abaikan pelajaran saya. Sewaktu sepanjang saya belajar ni tuan-puan, saya bukan nak katakan nak riak tuan-puan, saya tak pernah ponteng kelas. Tuan-puan tengok saya ke hulu ke hilir keluar pergi sana program Public Goal, saya tak pernah ponteng kelas, melainkan saya ingat saya satu kelas. Satu kelas saja, yang mana saya, itu pun saya beritahu doktor saya, sebab dalam minggu tu kelas tu saja yang ada. Dan kebetulan waktu saya berada di Indonesia, saya cakap doktor saya rasa tak sempat nak balik. So doktor dia berkata tak apa. Okey, jadi tuan-puan, saya tak pernah miss ponteng kelas, sengaja ponteng tak. Maksudnya apa? Walaupun saya seorang pelajar sepenuh masa, saya ada impian yang besar lah, yang mana saya nak capai impian saya ni sebelum saya habis belajar. Saya ada lagi masa lebih kurang 1 tahun lebih lah. 1 tahun lebih, setahun depan saya akan habis belajar. Jadi tuan-puan, itulah turning point kenapa saya nak buat bisnes ini, sebab saya nak menjadi orang yang pertama dalam keluarga saya yang berjaya. Saya fikir kalau bukan saya, siapa lagi? Kalau bukan saya, siapa lagi? So saya kena sahut cabaran ini untuk saya menjadi seorang yang berjaya lah dalam diri saya terutamanya. Dan tuan-tuan, saya bersama isteri saya ada misi yang besar lah. Misi yang besar yang mana bagi kami yang seperti mana Datuk beritahu, kejayaan kita ni bukan sekadar kita sahaja yang berjaya. Kalau saya seorang berjaya, bagi saya itu tak berjaya lagi. Sebab tu saya nak melihat kejayaan tim-tim saya, terutama yang 5G Associate. Okay? Jadi kita nak melihat kejayaan tuan-puan semua juga berjaya lah. Jadi apa yang saya buat sama sajalah. Daripada dulu tuan-puan, kalau tengok video tadi, saya buat perkara yang sama. Saya hadir training, saya belajar, korbankan masa. Kalau nak bagikan alasan cabaran, banyak juga tuan-puan. Cabaran sebagai seorang pelajar ni sangat sibuk tuan-puan. Saya kadang-kadang, kalau saya tidur, saya beritahu sebelum ni, kalau saya tidur pukul 12 malam tu awal. 12 malam tu maksudnya awal lah. Sebab kadang-kadang kita hampir setiap malam ada training bisnes lah. Public Goal kita punya training team dan sebagainya. Habis pukul 11 malam. Habis pukul 11 malam, pukul 12 tu baru nak start buat assignment.
Lepas tu nak buat assignment dan sebagainya. Dalam semester ni saya kena buat tesis. So nak kena tulis tesis tuan-tuan bukan apa siapa yang tahu belajar dia tahulah. Struggle juga nak buat penulisan sampai ke isteri saya kadang-kadang dia merajuk juga kat saya. Dia merajuk. Macam tak ada masa untuk dia. Bukan tak ada masa tuan-puan, tapi masa saya sangat terhad. Sangat terhad yang mana saya korbankan masa saya. Saya sentiasa beritahu dia. Sabar dulu insya-Allah. Kita akan menikmati kejayaan yang lebih besar. Buat masa ni kita sabar dulu tuan-puan. Apa yang mentor saya beritahu apa? Kita buat perkara yang betul dan sabar tuan-puan. Sebab saya yakin kalau saya sabar sedikit lagi tuan-puan, sebab tu saya letak target saya nak capai diamond 20-25. Sebab apa tuan-puan? Sebab dalam bisnes kita kena buat secara konsisten dan sabar. InsyaAllah success is predictable. Sekian, terima kasih. Terima kasih kita ucapkan 3-star Jade, Muhammad Azam Amiri dan Raziatul Mahdia. Begitulah kisah kejayaan seorang anak muda yang belum puas lagi, yang akan terus mengorak langkah untuk mencipta kejayaan demi kejayaan. Kita nantikan 2025 insya-Allah bergelar diamond. Tahniah kita ucapkan.